Nabi Ibrahim AS mandu. Kita tengok dah, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Lut. Lepas tu Ibrahim. Bila Ibrahim ni pecah dua, kerana ia bini dua. Sebelah mak nombor satu Sarah, mak nombor dua Hajar. Tu pun ada juga setengah ahli sejarah bawa Ibrahim ni bini tiga. Nama satunya Konturah. Cuma waktu tu hadis sahih sabana wallahu a'lam. Nah, Konturah ni keturunan sebelah kita ni, pergunungan Himalaya. Jadilah Melayu Nusantara, jadilah hak balik kita ni. Tak apalah tu. Nah, itu wallahu a'lam hadis sabana wallahu a'lam. Kemungkinannya sahih ataupun tidak sahih wallahu a'lam cara ni. Masalah alaihi salam bini dua orang ya. Dia duduk siapa umur tua tak ada anak Ibrahim. Anak mula-mula nama Ismail, balik ibu yang kedua nah Siti Hajar. Ah tu sejarah tu tu Ibrahim asal dia sendiri orang Babil Iraq. Lepas tu dia mai duduk di Palestin. Beranak kat Ismail tu beranak di Palestin. Tapi perintah dari Allah suruh mai letak di Mekah. Palestin Mekah ni kalau kira kilo lebih kurang 2000 kilo lah. 2000 kilo lebih kurang budak Arab. Hak dak pergi tu kalau pergi pagi lepas subuh sampai ngorek budak buat kereta gila-gila tulah. Pasal derah dia tu. Ha. Jadi ambil Hajar dengan anak bayi kecil ni mari letak di Mekah. Kalau kita tengok ni mari tahu anak bining pasal Mekah masa ni tak ada orang lagi dah. Tak ada orang sore lagi masa Hajar dengan Ismail, Ibrahim ayah dia meletak di Mekah tu. Tak ada orang lagi. Dekat situ. Ha, di sini kena pergi ngaji surah Ibrahim lah. Nabi Ibrahim doa daripada ayat 35 sampai 41 ni ayat itu doa Nabi Ibrahim setelah nak selamat tinggal. Tak biasa boleh hano, boleh hano jatai comel, suruh mari tahu Mekah pula. Lepas tu letak kena kelik pergi Palestin. Tak boleh nak duduk sini. Sayu tak mana hati. Nah. Okey, so. Yang kedua, sani umur apa Nabi Ibrahim? 99. Bila Nabi Ibrahim umur 112 tahun baru dapat anak nombor 2 hak nama Ishak. Nah. Ah ni dapat anak sebelah balik mak nombor 1 Siti Sarah. Siti Sarah ninglah mak nombor 1 ni Ibrahim dapat anak Ishak, Ishak, Yakub, Yusuf bertali ni mana ni Musa, Harun, Ilyas, Ilyas, demon ni Suudi Isa. Suudi Isa alaihi salam. Ah ni. Keturunan yang meninggah akan panggil keturunan Bani Israel. Kan eh? Kalau pesan kita nak mudah reti, masalah. Ambil di Ishak, Suk di Isa ni, puak masalah, bukan puak Arab dah. Hak duk jadi rasul. Kan eh? Ha. Cuma dalam kitab Nabi demo ni, nah, kita hak suhu pesen kita kecil-kecil hak turun langit tu ataupun hak Taurat Injil Zabur ada sebut dah royak dah payakan dah siap dah rasul akhir zaman nak mari namun ning bakon ning royak bih dah kan eh ha tu sebelah balik maksalah ni balik mak nombor 1 Siti Sarah jadi rasul, anak rasul, cucu, pak saudara, dua sepupu, buat demo saja jadi rasul ni. Lepas tu kalau tengok fakti pula Mesir. Dia demo ni yang dakwah dia Mesir, Mesir Musa lah. Lepas tu mai Palestin. Palestin ni ramai kubur-kubur rasul nabi-nabi di Palestin ni ramai. Allah ni habislah bang belakang tak kira kubur nabi mana pun. Lepas tu mari di Jordan. Nah, era ya dok mai kawasan ni ya. Ya tak turun mai Mekah ni, Rasul demo ni. Kan eh? Ha ni. Demo ni rasul, ayah mati, anak, anak mati, cucu jadi rasul, keturunan Bani Israel ni jadi rasul habis. So ni Isa alaihi salam. Isa ni mari pelat dah. Tak ada apa dah. Bin Maryam.
Dan hidup dia pun tak ada nak bining, tak ada anak Isa tu, akak naik ke langit tu. Lebih kira 31 ataupun 33 umur Isa. Dia akak naik ke langit tu, malai solik tu. Isa ni pak tak ada, anak tak ada, adik beradik tak ada. Makna keturunan Bani Israel ni dah putus dah daripada keturunan yang menjadi rasul. Setelah Isa diangkat naik ke langit 570 tahun, barulah di Mekah ni beranak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan? Baru beranak ni. Allah. Ambil di Ismail. Ismail jadi rasul di Mekah, jadi nabi Mekah. Bila Ismail mati, anak cucu cicit Ismail tek ni tak ada jadi rasul ni, sunyakan Mekah daripada rasul. Yang kena pula baru lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang panggil 60 generasi. Lama mana? Ribuan tahun. Beribu tahun Mekah tak ada rasul. Kan? Ah, kalau tengok hak ni apa ni, ada bidayah ni, ada hak ni dikasih pun ada, dan Ar-Rahiqul Makhtum. Ar-Rahiqul Makhtum ni dia bawa nama seorang-seorang. Ambil di Nabi Ismail, siapa Nabi Muhammad, ni puluh keturunan ni hak sebut dalam Al-Barzanji yang kita nak baca tu. Nah, dia mau duak muluk, hak duak muluk, duak muluk sangat tu. Dia sebut ambil di Nabi Muhammad siapa di andenan dia. Nah, dalam rangkaian wa ba'du fa aqulu wa sayyidina Muhammad tu. Nah, nasabun tahsabun tu. Tu dalam rangkaian keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ambil Nabi Muhammad naik sampai di andenan 20. Ambil di andenan siapa di Ismail nun lah 40 lagi. Kalau kita sangkit tengok nama tu, ambil bukan nama bahasa Arab. Nama bahasa demo hak asal. Karena kalau kita tengok rasul Bani Israel ni, nama Ishaq, Yaqub lah, Ilyas, kan ni? Bukan. Ni bahasa Ibrani, bahasa demo, bahasa Bani Israel. Karena tak ada makna tu, nak bermakna tak leh tu. Musa mana wazan? Mana apa Musa? Tak ada. Apa dah? Nama rasul-rasul Sulma daripada bahasa Ibrani sana, Hebrew. Tapi bawa bagi balik ni Muhammad yang dipuji sallallahu alaihi wasallam. Okey. Ibu bapa yang saya hormati. Balik Bani Israel kita pecah dah ni. Wagano tak boleh turut sangat apa ni kerusalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dari bila rasul akhirul zaman mari bahasa Arab, aku nak terima tak boleh ni. Ni lah daripada ayat 40 sampai 124 surah Baqarah. Saya usah baca Allah ni sampai 105 ayat ni. Pergi perangai Yahudi, hak pasti ayat yang di stop tu apanya sikit. Surah lain pun ada, tapi kacai ni. Nah, surah Baqarah 40 hingga sampai 124. Kita nampak jelas dah, kata Yahudi ni apa dia tak boleh turut balik pihak Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi rasul, ani cut yo. Kerana bukan keturunan aku, bukan puak aku. Dan kaedah Yahudi ni gambar dah. Gerekuk takut mati. Ha. Patu hak teruk sekali kerah hati. Hak teruk lagi degi. Ha, ini Yahudi dah baca saat ambil daripada 40 hingga sampai 124. Ya temu penyakit Yahudi. Rak teh apa-apa keng teh ya. Sifat dia lah, sifat dia hak tertanya dalam jiwa dia, gerguk takut mati, deki ani patu kerah hati. Kerah hati secara mana? Yahudi lah orang yang bunuh beberapa nabi dan rasul di kalangan dia. Bukan Yahya Zakaria saja ya, hak-hak puak dia bunuh nabi lain lagi, ada lagi.
Dan Yahudi ni ke hati yang setara mana? Bila kita Taurat lagi, Isa pergi munajat, nah, buat dia di rumah, semua patut lembu, gitu kan? Lepas tu Isa buat kelik, daripada dia pergi munajat cukup 40 hari bawa balik kita Taurat, buat dia tak boleh terima. Dia turut Musa dah, hati dia turut Musa dah, dia beriman dengan Musa. Ini Yahudi, bila Musa buat balik Taurat tak boleh terima, sehingga Allah wa rafa'na fawqakum tur, bawa naik bukit Tur Sina, nak rebah tak kepala buat dia, sehingga gelak jadi sebagai bayar bawa akik tangi panggil mengaku tukar tu. Lepas tu lah orang-orang Yahudi kerah hati dia, kita Taurat dari Musa yang dia mengaku sendiri, bila tak kena dengan hak dia, dia sanggup ubah suai kita sana. Kita Taurat hotel tak ada ke? Dia ubah, dia buai sini, dia amah sini, dia acim masuk dengan hak dia nak. Ha, ni perangai Yahudi nah, ubah suai dah blank kita. Buat Islam tak ada sampai tangan tu nah, nak pergi ubah gerak. Kok ada? Jangan nak we masuk dengan hak kita, hak kita dah bawa. Nak we kena dengan hak kita nak, sanggup ubah kita. Ini perangai Yahudi. Sebab apa ni? Kerah hati. Ha, degil, kerah kepala. Dia tak kena, dia boleh buat segala-galanya. Muslimin semua rahmakumullah. Sebab Yahudi tak boleh terima Muhammad jadi rasul, ini salah satu dah pasal keturunan ni. Lepas tu ada degil dalam habis. Dan yang kedua, wapanya boleh musyrikin Mekah ni tak boleh terima Muhammad jadi rasul pada banyak ke wapo? Wapo? Allah. Sedangkan musyrikin Mekah ni kena cerak Muhammad ke? Kenal daripada keturunan ni, daripada apa, tapi apa boleh tak boleh turut sangat. Asalnya nak bawa 2-3 ayat insya-Allah. Nah. Allah ni dalam surah apa ni? Al-Mu'minun. Nah. Allah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Afalam yadabbarul qaul am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum aba'ahumul awwalin. Allah. Afalam yadabbaru qaul, mai balik musyrikin ni, nah, apakah kamu tidak tadabbur akan perkata eh Muhammad siapa kamu, wahai orang musyrikin Mekah, mu tak tadabbur ke hak Muhammad siapa kamu? Mu tak ada mikir kau dulu sebut kata hak Muhammad royak ni kau pakai tolak terus lah gitu kau pada gitu kau. Maknanya jangan gaduh tolak lah gapo hak Muhammad ada siapa hak mu dengar dulu bercelinga, fikir dulu, perhati dulu hak dia ada kata tu molek ke tak molek. Masya-Allah, ayat ni boleh pakai eh siapa sekali, kerana ni ayat Quran bukan untuk masa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mikir dulu. Semyu pada wapak semua. Nah, lah ni panggil masa teknologi ni, masa ataupun ni telefon canggih ni. Nah, ha tengok lah ni lacak ni. Nah. Ha. Orang apa ni tempat kita khasnya dia nak bagi puak tu puak ni. Puak tu tak tepi dulu. Misal kata mari hak kita tidak setuju, nah, cara apa ni dia ngajar ke dia ceramah, dengar dulu, jangan gaduh tolak terus, tak kena, dengar molek dulu. Allah. Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahumul awwalin, atau hak Muhammad dok bawa ni boleh demo ni, boleh tak boleh turut sangat, tak suka dengan hak tok nenek moyang dia mau bawa dulu, tak suka dengan hak dia mau nak bawa mari dah mengikut hak tok nenek moyang dia mau nak bawa dulu, tak suka hak Muhammad bawa dah ni, maka dia mau tak boleh turut hak Muhammad. Kok tu kau
Allah. Masya Allah. Kita kembali kepada sejarah. Kalaulah kita masa tu ada Mekah, Adayan, sekiranya kita masa tu kita ada di Mekah, masa Nabi Muhammad pun naik ngaku jadi rasul, tak ada siapa nak letak dia. Nah, jadi rasul tak ada lihatan kan? Kita ada masa tu, kita nak tua ke tak Muhammad jadi rasul masa, pada masa tu? Apa? Ha, tengok pada sejarah. Daripada Ismail Mekah jadi rasul, bah Ismail mati, tak ada anak cucu cicit dia naik radak siapa jadi rasul. Tiba-tiba ribu-ribu tahun, akhirul zamin, naik seorang nama Muhammad, ngaku jadi rasul. Tuan tak ngaji, tak pandai baca, tak pandai nulis. Tiba-tiba hilang di lebih kurang 40 ke 38 hari. Kelik mari, ngaku kata aku jadi rasul. Kalau kita ada masa tu, kita nak jadi balik Abu Jahal ke balik Abu Bakar? Sedangkan kita dok buat malam je, apa ni? Kita dok turut beragama Mekah pada masa tu, agama dia mengaku kata agama Ibrahim. Tapi hakikatnya agama Aba'una, agama nenek moyang. Dah ribuan tahun tak ada rasul. Allah. Surah Sajdah kata apa? Litunzira qauman ma atahum min nazir min qablika la'allahum yahtadun. Quran ni supaya mu dak bawa dakwah bagi peringatan ahli Mekah ni dengan melalui Quran ni. So, Mekah ni, hai Muhammad, supaya mereka itu dapat hidayah. Surah Yasin, litunzira qauman ma unzir aba'uhum. Kerana lama dah nenek moyang mereka tak ada rasul sini, maka mereka jadi orang lalai. Bila tak ada peringatan, jadi lalai. Bila tak ada peringatan, tak ada hidayah. Ibu bapa yang saya hormati, kita nampak ni jelas ni. Boleh orang Mekah tak boleh terima sangat, kerana hak Nabi duk bawa mari ni tak serupa dengan amalan hak dia duk buat mari lepas dah, mengikut nenek moyang mereka. Ha, ni puca. Kalau kita ada masa tu, mungkin pertama kali kita tolak. Tak kira. Lama mana, beratus tahun, ribu tahun dah orang nak bawa. Tiba-tiba mereka tak ngaji seketuk, mari royak benda tak serupa dengan aku nak bawa. Hai, tak boleh jadi ni. Tak boleh terima. Dan ada yang satu lagi, kalaulah Nabi Muhammad ada sekarang, kalaulah Nabi Muhammad ada sekarang, banyak orang tolak ke banyak orang turun? Dan hak andai yang kedua ni bukan andai, bukan jika kalaulah, kerana wa fikum rasulu, bersama kamu ni rasul. Kita hidup hari-hari ni ada sunnah Nabi ni, jangan dok mana-mana dalam agama. Kerana agama Islam ni agama yang Allah sebagai tuan, Nabi yang dihantar mari Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai orang juru bawa mengikut hak Allah Taala kehendak. Pasal tu Nabi tak ada ilmu daripada dulu, Nabi tak pandai baca, Nabi tak pandai, tubuh kosong yang panggil, kongsang kosong. Bila Allah boh memori Quran dalam apa hidup dia, maka itu hak yang royak tu benar-benar, kan dia tak pandai nak ngekoh, kan dia kosong daripada ilmu pengetahuan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mari di Mekah, ani pucuk utama demo nak terima tak boleh. Napa dah? Nak terima tak boleh. Sedangkan di Mekah pada masa Nabi jadi rasul, Kaabah ada dah. Kaabah siap-siap dah. Kaabah ada dah. Semua orang Mekah beranak poh tu baik ada Kaabah. Kaabah siapa buat? Ibrahim. Pasal tu orang Mekah mengaku dia beragama Nabi Ibrahim. Tapi lama-lama Ibrahim ni orang menetap berhala. Tapi akhir orang Mekah jadi orang sembah berhala.
Lamalah Ismail mari ke Nabi ni, 60 keturun ni, celah tu sediakan daripada kerusulan. Nampak? Allah. Lagi punca sebab am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Mun tak kenal ke rasul? Boleh boleh melawan. Mun tak kenal Muhammad. Kenal dah. Oh. Daripada keturun ni Muhammad ni keturun dia, dia Mekah ni ada waris-waris Nabi ya. Allah, waris-waris Nabi ya. Tengok Abdullah menikah dengan Aminah. Duk di lima buku ya. Tak ada jauh ya. Abdullah dengan Aminah tu nikah situ tu dalam lima buku ya. Cuba tengok tali sejarah. Kenal bidiri. Balik Yahudi pun kenal ni Nabi Muhammad ni. Kenal cakap. Orang panggil kalau kita tengok balik Mekah ni, dia tinggal lambang Kaabah. Balik Bani Israel, dia tinggal lambang kitab Taurat, dia dah ada sebut Muhammad siadah. Allah. Cuma kita sini tak ada telapak Nabi, tak telapak Rasul eh. Tak ada. Lagi am yaqulu nabihi jinnah. Mung kata Muhammad tu gila ke? Boleh mung tak boleh turun. Ah, ni kita tahu dah kan. Muhammad ni gila, Muhammad ni tok tukar sihir, Muhammad ni kena sihir, Muhammad ni bawa kalam syair. Macam-macam tuduhan. Semua hak dok bawa tuduh pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ni bertujuan besar apa? Dok tuduh kata Muhammad gila lah. Ini kita ngaji surah Qaf. Eh? Ayat nombor 3 ke nombor 4. Amrin marij. Salah hamba. Salah hamba. Sekali kata Muhammad gila. Dok boleh. Lama-lama. Ada tak? Muhammad kena sahih. Dok. Muhammad tak tukar sahih. Dok. Muhammad kalam syair. Muhammad ngiga. Macam-macam. Salah hamba. Pasal apa dia nak tuduh tu? Pasal sebagai tuduhan ni sebagai penyekat tok sewi orang ramai ni turut Muhammad. Kok dak waktu dah ke Nabi ni buat pada gobok, buat pada gobok, buat wanakan kok dak mampai semua. Kita nak buatlah mana tok sewi orang tua orang ramai ni ikut Muhammad. Pasal kalau dengar Muhammad ceramah, dengar Muhammad kecek tak lepas pada 3 kali orang masuk Islam kuam cacing. Kita biasa dengar dah. La talghaw apa dah? La tasma'u li hadzal Qur'an walghaw fi la'allakum taghlibun. Mung jangan dengarlah ini Quran ni. Oh Muhammad duk baca ni. Patu muwahwi hinga bangga. Nah, semoga puak kita ni puak mu dapat jadi orang benih. Nak benih ya, tak ada cara lain. Maknanya bila nampak orang duk dikau Nabi, dia pergi tepi tu dia buat jadi kalau pasal lo tengok pasal lagu buat jadi giyuh-giyuh tok sewi orang dengan Muhammad. Nak sekat lah mana tok sewi orang masuk dekat tok sewi orang dengan hak Muhammad tu. Oh iya, kerana Muhammad ni lidah mah orang panggil dia dengar lekat pasal tu tu. Nah dia masuk dekat lah, dia tu gila, dia tu dia ada ilmu sihir. Kalau mu masuk dekat dia, mu dengar dia, mu kelip balah dengan laki bini rumah, kelip balah dengan bapak rumah. Ah, tengok. Macam-macam dia waktu tu hal. Nah? Allah, Allah, Allah. Tak boleh orang dengar. Kerana masyarakat bawah hal nanti nak turut ya. Nah? Gi kapal mana? Gi tempat mana pun? Kalau dengar sekali ya. Nah, orang pesis sunnah ni ceramah kau ketumpah. Ya, sedap. Ah, sedap. Bawa dengan kerasa tu cik dah tu. Tak kena lagi sampai bila dah situ tu kita tu. Dia sekat tu, buat tu sekat dah. Ah, tak boleh dah. Antara kita ni. Masyarakat bawah hand nanti nak terima je. Kerana orang bawah hand dia tak nak sekat dengan temen, tak nak sekat dengan malu, tak ada. Lihat dah. Allah, kau nak sekat dia mana ni? Ya apa ni ya sudun asmin wa ya bangunha iwaja jalan yang nampak jelah yok kutik sekat tak siwi orang temu lagi jumpa dengan benar sebenar. Ha tu
Yang keduanya pesen wak, jalan betul ya wak jadi belok, belok lekok, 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 lekok. Ya berguna. I wajah, jalan hak betul wak. Ngajar pesen payah, wak ya orang jadi get, payah. Jadi, wak ya pesen jauh. Padahal benda tu, wak betul, mudahan. Kepada bapak yang saya hormati. Ini penyakit musyrikin Mekah. Nah, hal ini salah satu daripadanya. Nah, sekelum ini, hak ayat ini. Allah. Lepas itu, hak sebenar Allah Ta'ala kata. Ini Allah Ta'ala tolong buat jawab apa yang seru. Nah, bal ja'ahum bilhaq wa aksaruhum lilhaqi karihun. Itu hak sungguh. Oh sungguh nun ni beci pada benda-benda. Oh sungguh ni mung tak ada terima benda-benda. Allah Allah Allah. Kebanyakan puak mung bila datangnya benda-benda, mung beci pada benda-benda, mung tak ada nak sekali. Ha. Ada nak kali benda-benda. Kita tahu dah paitalah ni deh. Pakai ada tengok belakang lain ni. Ustaz ni, babon ni lah, doktor tu lah. Habis dah alasan. Alasan tidak tak terjawab. Sebelah balik dia bawa benda salah. Hak balik ni, oh ya habis alasan. Kitab tu, orang ngarian nama tu, rum tu. Ha, oh ya habis. Tapi akhirnya timur tak? Tak juga. Ha, ni. Pasal dia bawa gambar. Bawa hawa nafsu letak depan. Kan lepas badan ni nak royak hawa nafsu pula dah. Allah. Dah. Siapa gapo dia panggil? Siapa ajak mubahalah. Nampak dah? Ajak mubahalah. Handah habis dah dah, pacah habis dah. Tak sel juga. Gini mubahalah. Mubahalah ni mari. Kalau aku salah jadi gini. Mung pun kalau lek mung salah jadi. Ha tak sewe. Ha tak sewe. Allah. Dah habis janda. Kita itu nyu. Mudah. Ni. Saya menyuruh pada bapak semua, nah, insya-Allah lah. Allah. Balik orang biasa nanti nak ikut ya nah. Gimana pun. Buat dengar. Oh, sedap. Tak biasa dengarlah ni. Cacin molek. Ambil kali lagi dah. Oh, malah kita ambil lagi. Pakai cok dah situ tu. Bye-bye dah. Dia kena macam tempat dah. Tak ada dah. Apa ni? Hodok pegantara ni. Pecah ni sudah. Habis gobak ke kapung. Ah, tengok. Allah Rabbi. Masya Allah, Masya Allah sungguh. Masyarakat ni. Allah. Lalu ni baru sampai surah An-Nisa. Nah, kau balik dah sekali dah, khotel dah. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Masya Allah. Ikutilah ni, saya menyuruh pada wapak hadut kawasan Bandar Nara ni. Nah, usaha bayi semayang subuh di Masjid Patah. Kerana setiap hari ada ma'al Quran. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Okey, sebagai serupnya pagi ni Ibrahim ni pecah dua. Mak tua Siti Sarah, beranak anak cucu Siti Sarah sebelah anak cucu Ibrahim sebelah balik mak tua ni orang panggil keturunan Bani Israel. Jadi rasul dia ni, rasul. Tapi ia tak mari, rasul ni tak mari Mekah dah. Duk mari balik Mesir, Palestin, Jordan, Iraq, duk kawasan sana. Sub di Isa. Lepas pada Isa akak naik ke langit 570 tahun baru beranak keturunan hak Nabi Ismail saat ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad kita ni keturunan Nabi Ismail, daripada Ismail sampai Nabi Muhammad 90 keturunan lebih kurang. Di Mekah. Ni akhir Ruzami Arra' jadi rasul. Hak ni tak boleh terima, bukan bakal aku berdegi macam-macam. Orang Mekah sendiri tak boleh terima kerana dua tiga sebab sana. InsyaAllah dah kita faham dah. Lepas tu, bagi kita reti learning tak ada apa lah. Siapa ikut Muhammad,
Yahudi ni murih dahlah ni. Ya bukan murih, aku turun ni saja. Kita orang ikut Muhammad pun yang murih. Ani Yahudi. Dan insya-Allah nampak perang tu Allah dia dah. Tarik semua tentera kelik. Kerana dia kacau duk mati lagi. Lepas tu dia tarik kelik, dia main burung sirah atas langit pula lah ni. Khabar rumah, bau tak ada kira apa. Kerana balik apa ni Islam, orang cari mati, doa syahid, Allah merzukkan syahadah. Ni Om Umar doa semua ni, sahabat lain pun doa ni, Allah merzukkan syahadah. Eh? Ya Allah, rezekikanlah kami syahid. InsyaAllah mati dengan tak ada kelebih apa, beri ya, mati kena mati. Masya Allah, masya Allah. Tengok di hari ni 40 kilo dah dalam lebih tanah. Hak ni mari azab. Azab bukan lawan Israel saja ya. Amerika lagi, apa tu lagi belah sana tu. Dah. Faransi lagi, Angkri lagi, Khattab. Apa tu awud? You terpegon, Khattab. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ramada. Dem. Ha ni. Kita masya-Allah, masya-Allah, masya-Allah. Nah. Di hari ini, nak mana nak wui orang tolong, nak wui Allah tolong kita. Kalau kita tengok pada dia, orang dia ni kena tahajud, orang dia kena ingat Quran ke 15 juz. Orang dia sembahyang subuh tidak tinggal 3 bulan berturut-turut cara jemaah. Orang dia tak lewat benda haram walaupun isap rokok. Orang dia tak lewat benda haram walaupun isap rokok. Mana kata kalau mari pilih tahan demon nung pilih tempat kita tak boleh ambil langsung. Rokok dah mulut dakar, rokok tu hadir, siapa kata sunat? Eh? Makruh. Makruh tu kata ya, tapi tengok pada handphone. Nah, satu bakar duit 100 kok, ambil duit 50 kok bakar, orang panggil orang apa ni? Gila dah. Bakar tak batas pula. Gila. Bazir ada? Bazir. Masuk penyakit tak? Masuk penyakit. Haram tak kira-kira haram rokok ni. Dah nak tahu kata haram ke makruh, tengok sini sudah. Ada-ada orang isap rokok, goh popo, baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Pro isap. Ada tak? Tak ada. Ya tanda dulu lagi hatu. Sungguh ni. Terah tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada. Anda nak kata makruh? Ha, okey, budu makruh dah. Makruh. Tapi kita nak makan nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Tak budu buat. Ni orang mudah-mudah hukum. Mudah ya. Nampak? Dan kita nak puah nak nego okok sasang eh. Banyak dah. Malam-malam minggu tu satu ludah 10 habis. Okok. Okok Indo eh. Keluar zakat tak ada mana ni? Tak keluar. Ya, apa ni? Terbekah dulu lagi. Nak tak sekali tak ada. Cahaya lah. Ha, demon tu, tentera demon tu, tak boleh buat benda haram. Walaupun isap rokok. Ha, tu dia. Ni tentera Hamas ni. Hari tak pakai tak sokong. Dan kena sokong, kena doa. Tak boleh isap rokok. Tak boleh tak maduk dalam lubang tanah isap rokok. Lemah tak dah dia kata makruh, okey. Alasai haram semua dah. Okey, mudah-mudah. Sakak ni mohon. Biasa tak bismillah kena isap. Bismillahirrahmanirrahim. Ah macam orang ni. Insya-Allah dah. Allah, itulah buat pagi ni. Insya-Allah apa yang kita dapat dengar, eh. Kita pergi kepada sejarah sikit dah. Punca-punca dan sebagai sarup dah. Demo tu benih sekarang ni kerana Allah tolong. Rasul Musa pun benih kerana Allah tolong. Rasul mana Nabi mana-mana Allah tolong benih. Semua Allah tolong benih. Ibrahim benih, Musa benih, Nuh benih. Benih belakang pasal Allah tolong. Pas kita ni tak ada Nabi, tak ada Rasul, kena tarik pertolongan Allah berlipat kali ganda dengan Rasul-Rasul dulu. Melalui ni, melalui dekat hidup kita dengan Allah, insya Allah Allah tolong kita.
ya. Itulah saja untuk begini, wallah alam. Astaghfirullahalazim li wa lakum wa fudu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma hamdika, syahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.